Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua murid yang dikasihi Allah sekalian? Diharapkan murid semua sihat sampai keluar ke tersayanglah. Baik, hari ini Ustaz akan menerangkan satu tajuk dalam pendidikan Islam, iaitu dalam bidang ibadah. Kalau yang, siapa yang ada buku teks, boleh tengok pada muka surat 115, iaitu pada tajuk ibadah puasa pada bulan Ramadan. Boleh tengok ya, sama-sama kita tengok. Dan sambil tengok video ni, awak tengok pada buku teks masing-masing. Baik, kita tengok dulu pada gambar sebelah tu. Kita tengok pada petikan ni. Kita Ustaz akan baca. Okey, tajuk kita ialah ibadah puasa di bulan Ramadan. Jadi ibadah puasa ni hanya di bulan Ramadan sahaja. Baik, tengok pada petikan tu. Pada petikan ni. Okey. Okey, sistem pencernaan bermula daripada mulut hingga usus. Fungsi organ pencernaan saling berkaitan. Antaranya termasuklah menerima dan mencernakan makanan, menyerap zat ke dalam aliran darah serta membuat bahan yang tidak dapat dicernakan. Dicernakan ni macam macam perkumuhan gitulah lebih kurang. Okay, terdapat juga organ lain seperti hati yang berhubung dengan organ pencernaan. Pankreas pula menghasilkan enzim pencernaan. Empedu perlu untuk membantu pencernaan dan penyerapan lemak. Okey, tengok. Ketika berpuasa, bebanan makanan berkurang dalam badan. Proses penyah toksidan yang berlaku melapangkan sumbatan di dinding saluran makanan dan pernafasan serta membekalkan oksigen yang cukup kepada sel-sel dalam badan. Maknanya nak bagi tahu sini, ini dari sudut sains. Mana bila kita berpuasa, dari sudut kesihatan ada dia punya manfaat ataupun benefit kan, ada manfaat dia. Baik, jadi Ustaz nak terangkan apakah yang dikatakan dengan puasa. Kalau kita tengok pada kalender kita pada tahun ni, kemungkinan kita berpuasa pada bulan 4 kan, bulan 4 dan masuk bulan 5 sikit, insyaAllah lah. Baik, seterusnya tengok pada pengertian puasa. Okey, puasa ialah menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa, bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Maknanya terbit fajar ni kata masuk waktu subuh lah. Apa? Perkara yang puasa menahan diri daripada perkara yang membatalkan puasa bermula daripada terbit fajar hingga terbenam matahari. Terbenam matahari ni masuk waktu maghrib. Terbit fajar ni masuknya waktu waktu subuh. Berserta dengan niat dan syarat-syarat yang tertentu. Adalah syarat-syarat dia. Cuma nak bagi tahu, bila sebut puasa ni, perkara yang membatalkan puasa bermula daripada terbit fajar. Terbit fajar ni masuk pada waktu subuh lah, hingga terbenam matahari. Antara tempoh terbit fajar tu, subuh tu, sehingga ke azan maghrib. Jadi kita tak boleh makan, tak boleh minum, tak boleh buat perkara-perkara yang membatalkan puasa. Korek hidung ke apa semua, tak boleh eh. Baik, tengok lagi. Ada hukum tu. Baik, hukum wajib kepada orang yang cukup syarat. Syarat ni kita akan belajar nanti. Secara umumnya dulu, puasa ni wajib bagi orang Islam yang cukup syarat. Kita akan bahas lepas ni. Kalau ibu mengandung macam mana, ataupun perempuan yang datang haid ke macam mana pula, tu kita akan, Ustaz akan bincangkan lepas ni. Baik. Nah, okay. Tengok pula pada dalil nakli. Dalil nakli ialah dalil yang diambil dari Al-Quran ataupun hadis. Tengok pada dalil ni.
Okay, dalil nakli, dalil yang diambil daripada Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Okay, surah Al-Baqarah. Maksudnya, wahai orang yang beriman, kamu diwajibkan berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang yang dahulu daripada kamu supaya kamu bertakwa. Supaya kamu bertakwa. Maknanya bukan mana puasa ni dah dibuat dari kurun berkurun dah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan sebagainya. Baik, Ustaz tak nak sentuh lagi syarat ni, syarat biar dulu. Okey, tengok pada jadi Ustaz nak tekankan dua perkara saja hari ni. Pertama, dalil nakli ni dan juga pengertian tadi. Boleh. Jadi untuk hari ni Ustaz nak kamu murid-murid tahunan sediakan satu buku tulis. Boleh? Sediakan satu buku tulis. Kamu tulis tarikh macam biasalah. Macam kita belajar kat sekolah. Tulis hari apa, hari ni hari apa, hari Jumaat. Lepas tu tulis bidang apa, pada tengah tu bidang ibadah. Kemudian tarikh pada tepi tu. Dan Ustaz nak kamu salin pada dalam buku latihan tu ni, pengertian puasa dan juga hukum. Ingat betul-betul salin ni. Salin yang dalam petak ni je. Okey, kemudian Ustaz nak kamu salin juga yang ini. Dalil nakli. Syarat bawah tu biar dulu. Boleh? Jadi kamu salin pengertian yang atas tadi dengan dalil nakli ni. Itu sahaja tugasan. Jadi Ustaz harap kamu dapat menyiapkanlah tugasan ni. Mungkin kalau sekolah buka, Ustaz akan kutip buku tu. Jadi sekadar itu saja dulu buat masa ni. Pastikan kamu buat tugasan yang Ustaz bagi, jangan tangguh kerja. Nanti bila kamu tangguh, lagi banyak lagi bertimbul-timbul kerja kamu. Jadi pesan Ustaz, sama-samalah kita jaga SOP dan jaga kesihatan. Sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.